Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Anda bersama saya Nadine Nordin dalam Pastikan Sahih, edisi Isnin 8 November 2021. Siakap-siakap juga, SOP jangan dilupakan. Untuk mendapatkan berita yang benar, tepat dan sahih, anda boleh ikuti media sosial rasmi kami seperti di Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube dengan carian berita RTM. Ayuh kita mulakan pastikan sahih pada hari ini dengan laporan terkini status COVID-19 dan status vaksinasi pada hari semalam 7 November 2021 kes aktif adalah 64623 manakala populasi dewasa sekurang-kurangnya satu dos vaksin adalah 97.4% manakala bagi yang lengkap divaksinasi adalah 94.8% kita lihat pula pada populasi Malaysia keseluruhan. Bagi sekurang-kurangnya, satu dos vaksin adalah 78.2% dan bagi yang lengkap divaksinasi adalah 75.2%. Dapatkan maklumat ini sudah semestinya di moh.gov.my. Penafian berita palsu yang tular oleh pasukan respon pantas KKMM pada 6 November 2021 mengenai MKN JPM Nafi Prosedur operasi standard SOP penutupan sempadan negeri Melaka. Menurut kenyataan bahawa penutupan sempadan dalam tempoh 15 hari bermula sehari sebelum hari penamaan calon sehingga hari pengundian iaitu pada 20 November 2021 termasuk sekatan jalan raya SDR diaktifkan oleh pihak PDRM. Adakah ia benar? Untuk makluman semua, sila ambil perhatian. MKN dan JPM menegaskan bahawa kenyataan tersebut adalah palsu dan orang ramai dinasihatkan agar berhenti menyebarkan maklumat yang tidak sahih ini yang boleh menyebabkan kekeliruan dalam kalangan masyarakat. Penularan Video Kes Hianat Siaran media mengenai kenyataan Ketua Polis Daerah Jempol berkaitan penularan video kes hianat bersangkut kes kemalangan di Felda Palung Negeri 9. Hasil siasatan mendapati kejadian ini berlaku daripada perselisihan faham kerana pengadu telah terlanggar tayar motosikal salah seorang daripada suspek semasa berada di kuil. Dalam perjalanan pulang, suspek telah membuat provokasi dengan mengekori kenderaan yang dipandu oleh pengadu dan menendang kereta pengadu sehingga terbabas dan melanggar motosikal yang dipandu oleh suspek. Suspek bertindak memecahkan cermin kenderaan pengadu menggunakan batu bata. Polis telah berjaya menahan empat lelaki India dan tiga perempuan India berumur 20, 24 hingga 25 tahun yang dipercayai terlibat dalam kes ini kesemua kesemua suspek akan ditahan reman di bawah Seksyen 117 KPJ untuk siasatan lanjut. Kertas siasatan telah dibuka di bawah Seksyen 427 Kanun Keseksaan ke atas suspek yang disyaki terlibat untuk proses pendakwaan. Waspada mangsa phishing oleh Jabatan Siasatan Jenayah Komersil JSJK PDRM. Anda pernah menerima email tidak diundang? Pernah menerima mesej pautan iaitu link mencurigakan? Pernah terima arahan memuat turun aplikasi daripada sumber yang tidak sah? Pernah secara tiba-tiba log out iaitu keluar dari akaun yang sedang dilayari? Waspada, anda berisiko menjadi mangsa phishing. Tarik nafas, fikir dan semak terlebih dahulu. Be smart and be alert. Apa yang perlu anda lakukan? Lakukan semakan ketulinan web ataupun laman sawang aplikasi dari segi reka bentuk antara muka iaitu interface design dan uniform resource locator iaitu URL. Jangan mudah memasukkan butiran penting anda antara muka skrin yang terpapar pada peranti anda sebelum pengesahan dibuat. Login apabila anda yakin ianya adalah laman web atau aplikasi yang sah. Jangan malu bertanya. Ya, kalau malu bertanya apa jadi sesatlah jadinya. Ya, jangan malu bertanya pada orang lain jika anda tidak pasti. Dan ini pula kita bawakan langkah keselamatan mangsa BEC. Lagi kami bawakan perkongsian daripada Jabatan Siasatan Jenayah Komersil JSJK PDRM mengenai langkah keselamatan daripada menjadi mangsa business email compromise iaitu BEC. Curiga jika secara tiba-tiba ada penukaran maklumat akaun bank syarikat yang anda berurusan, hubungi majikan, pegawai atasan untuk nasihat lanjut. Ambil tindakan proaktif dengan menyemak lanjut dengan syarikat tersebut melalui kaedah panggilan telefon kepada beberapa individu penting dalam syarikat tersebut bagi mengesahkan insiden penukaran akaun bank yang didakwa. Gunakan kata laluan yang kuat dan tukar secara berkala. Ya, sertakan juga setkan two-factor authentication iaitu 2FA pada akaun email syarikat anda dan tingkatkan tahap keselamatan rangkaian atau komputer syarikat. Urus niaga akan selamat jika anda lebih berhati-hati. Ini pula siaran media pertukaran kenderaan rasmi. Jawatan berikutan penamatan pengeluaran proton perdana menjimatkan perbelanjaan sewaan kenderaan kerajaan. Keputusan ini juga dibuat berdasarkan kos sewaan belanja bel, bulanan Toyota Velfire 2.5 yang lebih rendah dari kos sewaan bulanan Proton Perdana 2.4 Premium. Bagi Proton Perdana 2.4 Premium, Kos sewaan bulanan adalah sebanyak RM4,854.41. Manakala Velfire 2.5 adalah sebanyak RM4,851.61 sebulan. Cadangan pergantian ini telah dipertimbangkan semasa pentadbiran kerajaan terdahulu namun ditangguhkan dan hanya dilaksanakan pada tahun ini. Pusat Media PRU Dun Melaka. Pusat Media PRU Dun Melaka akan mula dibuka pada 7 hingga 20 November 2021 di arah 1 Hotel Kobias Air Keruh, Melaka. Semua wakil media masa dijemput untuk mendapatkan maklumat dan menggunakan kemudahan yang disediakan bermula 9 pagi hingga 10 malam. Talian yang boleh dihubungi adalah 06 2333 0560. PSS bukti keprihatinan kerajaan. Bukti keprihatinan kerajaan KPWKM melalui Yayasan Kebajikan Negara YKN akan bekerjasama dengan agensi lain dan pertubuhan bukan kerajaan NGO bagi memastikan perkhidmatan yang terbaik ditawarkan kepada penduduk setempat terutamanya kumpulan sasar kementerian. PSSS ialah pusat rujukan khusus yang disediakan kepada kumpulan sasar KPWKM seperti wanita, kanak-kanak, warga emas dan OKU untuk mendapatkan perkhidmatan sosial yang holistik di satu tempat dan menekankan kepada pendekatan whole of society and whole of government. Antara peranan pusat sokongan sosial setempat iaitu PSS adalah sebagai pusat penerimaan aduan dan intervensi awal kepada masyarakat membantu mengurangkan tekanan melampau akibat kemurungan serta membantu masyarakat dalam memberikan bantuan kebajikan, sokongan emosi dan kaunseling untuk mengurangkan isu-isu psikologi aplikasi MyWC iaitu carian tandas awam dalam lingkungan 25 km radius. Aplikasi MyW yang telah dibangunkan secara in-house oleh KPKT berfungsi untuk memudahkan orang ramai mencari tandas awam terdekat berpandukan petunjuk GPS. Selain itu pengguna juga dapat melihat maklumat kemudahan yang terdapat di tandas seperti keperluan orang kurang upaya iaitu OKU tandas berbayar dan tidak berbayar, bilik tukar lampin bayi dan lain-lain. Malah pengguna juga dapat melihat taraf bintang tandas, di samping dapat memberi penilaian tandas mengikut bintang untuk dijadikan panduan kepada pengguna lain. Jom muat turun aplikasi ini secara percuma menerusi Google Play atau App Store. Sekarang dan masalah melabuh dapat diselesaikan tanpa keraguan. Terusnya kami bawakan hebahan berita RTM. Apakah ia? KKM cadang penggunaan Ivermectin. Kementerian Kesihatan KKM dan Institut Penyelidikan Klinikal Kebangsaan ICR bercadang melaksanakan ujian klinikal bagi mengkaji penggunaan Ivermectin ke atas kontak rapat pesakit COVID-19 bulan hadapan. Kajian bertujuan mengenal pasti sama ada Ivermectin berkesan dalam mencegah kontak rapat daripada dijangkiti wabak berkenaan. Kajian yang menyasarkan tiga 300 peserta berusia 18 tahun ke atas kini menunggu kelulusan NPRA untuk dimulakan. 10 tahun, mereka tidak termasuk dalam golongan yang risiko tinggi. Oleh itu, untuk membuat satu kajian seperti AVMT memerlukan sampel yang terlalu besar untuk kita mencapai apa-apa matlamat yang kita boleh menunjukkan dan apa yang telah diterangkan oleh Datuk Hisham Shah tadi ialah dari segi kajian profilaksis close contact golongan ini mungkin termasuk sebab mereka juga boleh dikategorikan ada kaitan dengan kontak rapat. Liputan PRU Don Melaka, Jabatan Penyiaran Malaysia RTM sudah bersedia menyampaikan maklumat terkini dan sahih sepanjang PRU Dun Melaka dengan persediaan lengkap orang ramai dapat mendapatkan maklumat yang sahih daripada RTM dari semasa ke semasa. Kita akan ada report sedikit liputan crossover di tempat-tempat yang ataupun di pusat-pusat calon yang kita rasakan uh, uh, perlu ya bagi menyiarkan maklumat yang terkini lah. Dan juga yang paling pentingnya ialah pada 20 hari bulan, hari pengundian besok. Yang itu kita akan bersama juga dengan selain daripada fasilitis atau kemudahan yang kita dah hadirkan sediakan di Melaka, kita juga akan bersama dengan kemudahan yang kita ada di Angkasa Puri. Untuk sama-sama untuk melaporkan atau memberikan maklumat tentang keputusan dan juga hasil daripada penaraya PRN yang ke 15 inilah, insya InsyaAllah semua perlu jalani saringan suhu. Semua individu hadir ke pusat pengundian 20 November ini perlu menjalani saringan suhu badan terlebih dahulu bagi memastikan mereka tidak bergejala. Pengerusi Suranjaya Pilihan Raya SPR, Datuk Abdul Ghani Saleh berkata, bagi individu bergejala, mereka akan diasingkan di sebuah kemah yang dikendalikan petugas Kementerian Kesihatan Malaysia KKM kemudahan alat pengimbas suhu akan disediakan di semua pusat pengundian dan setiap individu yang ingin mengundi perlu melalui saringan berkenaan bagi memudahkan petugas SPR untuk mengenal pasti individu yang bergejala. Namun, individu ini masih dibenarkan mengundi namun akan diuruskan oleh petugas kesihatan KKM dalam pada itu pesakit COVID-19, individu yang diberi perintah pengawasan dan pemerhatian serta individu bergejala dan sedang dalam rawatan kebenaran untuk keluar mengundi adalah tertakluk kepada KKM. SPR akan mengemaskini prosedur operasi standard SOP selaras dengan arahan terkini di bawah Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 Akta 342. Prihatin rumah tangga. Prihatin dengan situasi semasa keharmonian rumah tangga keluarga Malaysia, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM mengilhamkan inisiatif Prihatin Rumah Tangga. Inisiatif itu membolehkan keluarga yang berhadapan gelora dan getir kehidupan keluarga dapat berhubung terus dengan kaunselor lembaga penduduk dan pembangunan keluarga negara LPPKN bagi sesi kaunseling dan nasihat pakar perceraian di waktu pandemik ini meningkat ya di direkodkan hampir 70000 pasangan yang, yang merekodkan perceraian dalam tempoh hampir 2 tahun ini maka kita perlu untuk mengukuhkan institusi kekeluargaan ini. Federasi Koperasi Perimatan Kewangan penubuhan selaras dengan transformasi koperasi Malaysia iaitu Transcom 2021-2025 bagi memperkasa industri kewangan koperasi sebagai pemangkin pertumbuhan sosioekonomi yang seimbang inklusif dan progresif ia juga selari sasaran medec untuk capai 100 bilion ringgit pendapatan koperasi menjelang 2030 Ah uh, so satu resolusi eh, akan dapat di buat nanti untuk memberikan pandangan-pandangan dengan cadangan-cadangan yang baru bagaimana kita nak menggerakkan koperasi dan juga kredit kewangan eh, yang hari ini amat penting eh, dalam nak membantukan penambahan ekonomi ekonomi negara Polis nafi tidak ambil tindakan aduan wanita. Polis menafikan dakwaan seorang wanita yang tular di aplikasi TikTok berkaitan tiada tindakan diambil terhadap aduannya yang didakwa berdepan ancaman keselamatan. Jelas Ketua Polis Perak, Datuk Mio, wanita itu pernah menghubungi balai polis kampung rapat pada pagi Jumaat lalu. Kesemua laporan tersebut telah diambil tindakan sewajarnya. Berdasarkan video yang dimuat naik itu, wanita terbabit mendakwa telah dua kali menghubungi balai polis untuk memohon bantuan kerana bimbang keselamatannya dan anak. Bagaimanapun, dakwa wanita itu tiada bantuan daripada pihak polis termasuk datang ke rumahnya. Ini adalah tidak benar. Siaga banjir Kelantan. Bagi kesiapsiagaan menghadapi banjir di Kelantan, tiga kategori pusat pemindahan sementara PPS akan disediakan. PPS untuk penduduk terjejas banjir biasa, PPS untuk kontak rapat dan PPS untuk kes positif COVID-19. Kategori 1 dan kategori 2. PPSC. Sekiranya pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC tidak dapat menampung bilangan kes sedia ada. Menteri Kesihatan yang berhormat Khairi Jamaluddin berkata Pihaknya akan membuka 20 PPC PPSC di 10 daerah di negeri itu untuk menghadapi situasi banjir monsun timur laut. Ini melibatkan seramai 1142 petugas perubatan dan 316 pasukan kesihatan di seluruh Kelantan. Kolaborasi agensi keselamatan. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM sentiasa berkolaborasi bersama agensi berkaitan keselamatan bencana banjir khususnya mengenai ramalan cuaca termasuk kenaikan paras air, cerun bahaya dan keadaan jalan yang terputus akibat banjir. Kerjasama bagi memudahkan operasi menyelamat dan penyaluran bekalan makanan kepada mereka yang terjejas. Dengan uh, kesiapsiagaan ini, sekurang-kurangnya kalau berlaku juga bencana banjir yang ekstrim, ianya mudah untuk kita bergerak, membantu dan juga memindahkan mangsa-mangsa ini. Kita beralih ke hebahan isu semasa Majlis Kahwin Cetus Kluster Baharu Sabah. Majlis Perkahwinan dan Cukur Jambul didapati telah mencetuskan satu kluster baharu COVID-19 melibatkan jangkitan dalam komiti di Sabah. Kata Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri Datuk Masini Manjun itu jurucakap kerajaan negeri Sabah berkata perkembangan harian COVID-19 kluster baharu berlaku di kampung kerana itu dikesan selepas seorang lelaki tempatan yang merupakan kakitangan awam berumur 29 tahun didapati positif wabak berkenaan Penularan virus dipercayai berpunca daripada perkumpulan orang ramai dalam majlis perkahwinan dan upacara potong jambul yang turut dihadiri saudara mara dari luar daerah. Seramai 52 penduduk kampung telah dijangkiti setakat ini. Jangan jadikan fenomena air pasang sebagai pesta. Peringatan buat kita bersama, orang ramai nasihatkan agar tidak menjadikan fenomena air pasang besar sebagai pesta untuk bersukaria. Bagi mengelakkan sebarang insiden tidak diingini, Ketua Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Datuk Seri Muhammad Hamdan berkata, malapetaka atau bala boleh sahaja berlaku walaupun sesuatu aktiviti itu dianggap sekadar hiburan atau riadah. Masyarakat kita beranggapan banjir termasuk air pasang bukan bencana kerana kegairahan untuk bermain air. Masyarakat seharusnya peka dengan keadaan sekeliling kerana apa yang pasti, kita sebagai penduduk di kawasan itu lebih tahu keadaan sekeliling. Ayuh Ayo sama-sama kita beringat. Kekurangan pekerja hotel punca lambat dapat bilik. Masalah kelewatan pelanggan mendapatkan bilik di hotel selepas mendaftar masuk ketika bercuti di Pulau Pinang terutama kawasan tumpuan pelancongan adalah disebabkan sektor perhotelan. Di negeri itu kekurangan pekerja 3D iaitu kotor bahaya dan sukar. Pengurus Persatuan Hotel Malaysia MAH Pulau Pinang K. Rajkumar berkata kekurangan pekerja 3D itu disebabkan ramai pekerja hotel beralih arah ke bidang perkilangan selepas industri perhotelan dan pelancongan terjejas teruk ketika pandemik COVID-19 melanda negara hampir dua tahun lepas. Ketika ini paling kritikal ialah pekerja 3D di bahagian pembersihan bilik di hotel kerana orang tempatan tidak mahu bekerja dalam bahagian ini. Malah, berdasarkan maklumat, banyak hotel mengalami kekurangan pekerja selepas COVID-19 melanda berikutan ramai mencari kerja di bidang perkilangan. Ketika ini juga, kebanyakan hotel mengambil langkah dengan tidak membuka ke semua bilik di premis mereka bagi mengatasi masalah kelewatan pelanggan mendapatkan bilik selepas mendaftar masuk. Kes hukuman mati di Singapura. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob difahamkan telah mengutuskan surat kepada rakan sejawatnya di Singapura bagi meringankan hukuman kes melibatkan seorang rakyat Malaysia yang dijadualkan menjalani hukuman gantung kerana mengedar dadah difahamkan bahawa Perdana Menteri telah meminta kerajaan Singapura untuk kemungkinan menangguhkan hukuman tersebut dan mengemukakan permohonan baharu pengampunan Presiden Singapura bagi kes melibatkan Mat Trikian iaitu dan ini adalah yang didakwa peguamnya sebagai seorang kurang upaya pembelajaran telah ditahan pihak berkuasa Singapura pada 22 April 2009 atas kesalahan penyudupan 42.72 gram dadah dan dijatuhkan hukuman mati oleh Mahkamah Tinggi Singapura pada 22 November 2020. Seperti biasa, untuk segmen yang terakhir ini, kami akan bawakan hebahan yang perlu diwar-warkan kepada anda untuk anda ikuti. Jangan lupa untuk ikuti malam ini yang kita bawakan kepada anda bicara khas analisis penamaan calon PRU Don Melaka ke-15 bersama tetamu yang diundang Profesor Datuk Dr. Ismail Sualman iaitu Profesor di Fakulti Komunikasi dan Media UITM bersama pengacara anda Hafiz Dawson dan pada hari ini 8 November 2021 9 hingga 10 malam sudah semestinya di saluran berita RTM My Freeview 123 dan juga di saluran TV1 untuk mudah muat turun saja RTM klik ke telefon pintar anda melalui Google Play atau App Store ini dia 3 hari lagi nanti pelancaran Agenda Nasional Malaysia Sehat. Ini akan disempurnakan oleh yang amat berhormat, Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob, Perdana Menteri Malaysia turut bersama yang berhormat Khairi Jamaluddin, Menteri Kesihatan melalui siaran Selamat Pagi Malaysia bertarikh 11 November 2021, Kamis 9.15 pagi. Ayuh sama-sama kita saksikan pelancaran Agenda Nasional Malaysia Sehat. Ini pula kita bawakan daripada UTHM mengenai anugerah tokoh siswa satu hari lagi yang akan diadakan pada hari esok 9 November 2021 selasa 10 pagi melalui Facebook Premier iaitu Facebook MOHE Official. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Bila dah pasti, baru boleh anda kongsikan di media sosial. Ingat, perlu menjaga SOP selalu. Bagi anda yang melakukan aktiviti rentas negeri, ingat SOP perlu ditamakan demi kemaslahatan kita bersama. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.